Hai. Terima kasih kepada viewer saya yang masih support saya sampai sekarang . Hari ni kita nak masak roasted chicken, simple je hari ni. Ayam butterfly. Kalau nak tahu macam mana nak buat, tengok dulu video sebelum ni. Kita dah ajar step by step . Jom kita tengok bahan-bahan kita. Kat sini saya ada sedikit lemon whole, carrot whole garlic. Kemudian untuk menambahkan sayuran kita ada brokoli . Dan ni fingerling potato. Bagi yang tak ada, cari potato apa-apa, russet potato ke, untuk roast sekali . Di sini red onion dengan sedikit garlic, 2 clove of garlic. Kita dah siap blend . Dan kita ada rempah-rempah kita di sini. Ada Cajun spices, serbuk kunyit sedikit, gula perang sedikit, sos cili dan butter. Butter ni untuk kita prep kat ayam nanti. Dan basic garam dan chicken stock. So simple lah. Sedikit olive oil. Pertama sekali apa saya nak buat nampak kita punya butter ni, kita ambil dengan tangan. Jangan nak takut ke geli ke, nanti boleh lap . Ni bawah kulit ayam ni kita nak selit dia. Buka masuk, tolak dia macam tu. Mungkin ada yang tak pernah nampak method ni tapi apa yang dia akan buat, bila kita masukkan butter kat bawah kulit dia ni, kulit dia akan dapat crispy lah bila kita masak nanti . Butter tu dia akan cair kat dalam tu dan akan masak. Lepas tu dia akan bagi flavor yang sedap lah, lebih wangi . Kita nak ambil kita punya mixing bowl mixing bowl, dan kita masukkan kita punya bahan-bahan marinade. Ni semua bahan perapan . Masukkan bawang kita. Kemudian ada, ni semua saya dah main agak-agak je lah, segala rempah dia dan sos cili ni kita masuk je semua. Kita kumban je semua, jangan risau. Dan of course sedikit garam dan chicken stock . Garam ni agak-agak, ni kita nak buat wet rub, dia akan basah sikit. Jadi wet rub ni kita pakai minyak, dia akan result to more juicy food lah, kita punya makanan tu. Chicken stock ni key to the flavor . Dia sangat sedap. Sebab tu dekat semua video saya pakai . Okey, daripada situ dah nampak semua dah bercampur macam ni. Kita akan tuang kita punya olive oil. Not too much, kita nak bagi dia lebih kurang jadi macam paste . So kita whisk. Nampak kita whisk macam ni. Kalau dapat pekat-pekat lagi bagus. Lepas tu kita boleh rasa. Jangan takut nak rasa. Sebab benda ni kita belum letak ayam ke apa lagi. Rasa dulu. Okay, sedap. Bila rasa tu, make sure benda ni lebih masin daripada apa yang kita nak. Sebab nanti kita dah sapu kat ayam ni semua, jadi kurang sikit masin tu. Jadi kita nak bagi dia betul flavorful . Dalam marinade ni saya selalu suka pakai serbuk kunyit sikit dan sos cili. Tak kisah yang Melayu ke western ke, selalu memang saya akan pakai sikit. Sebab dia akan bagi sedikit colour, dan sos cili tu sendiri ada bagi sedikit smoky. Kat dalam ni pun jangan tinggal, nanti ada yang bahagian ada rasa dengan tak ada rasa. Okey, marinade ni sebenarnya kalau kita marinade lagi lama, dia lagi dapat betul-betul serap ke ayam tu . Tapi kali ni kita nak tunjuk je cara masak . So tak perlu kita tunjuk lama-lama. Nampak ayam kita ni warna macam ni. Kita akan masukkan ke dalam kita punya ni. Nak pakai tray aja pun tak apa, tapi ni kita nak buat bagi nampak cantik sikit lah. Kita tengok kita dah basuh tangan kita sebab ada serbuk kunyit takut nanti kuning tangan kita tau. Jadi saya nak buat dia punya vegetable. Jadi kita ambil sedikit carrot, dan ni saya dah peel, dah buang atas bawah dia. Kita potong macam ni je. Kita tak perlu cantik sangat pun. Kita ada lemon. Selalu lemon ni kita sumbat ke dalam dia punya cavity tu masuk ke dalam badan dia tu.
Ini kita dah butterfly nampak. Kita letak je kat tepi, tak ada masalah. Letak kat atas ke kan. Dia akan dapat dia punya juices tu bila dah masak nanti. Memang sedap lah rasa dia. Lepas tu nanti bila dia punya minyak tu dah ada rasa masam-masam tu kita boleh turun buat sos daripada tu. Kalau nak buat sos lah. Ni ada brokoli, kita trim sikit, bagi kecil sikit. Dia roasted chicken ni usually dia tak ada apa macam roll ke apa lah. Nak letak. Marinate pun sama. Kalau nak ubah, mungkin kalau nak rasa macam honey sikit ke, manis-manis ke, tak perlu pakai honey pun tak apa. Kita pakai kicap pekat sikit, gula perang sikit. Itu lebih lah bagi rasa manis sikit kan. Bila dah masak memang sedap. Rasa macam ada madu. Hotel pun kadang-kadang buat macam tu je. Brokoli ni tabur je. Ikut suka macam mana nak buat. Tabur dia, tak payah susah sangat. Nampak? Ni semua dia akan masak serentak dengan ayam tu. Masak sekali dengan ayam. Segala jus-jus ayam tu dengan perapan kita minyak-minyak. Lepas tu minyak perapan tu kalau boleh kita jangan buang lah, kita masuk sekali. Dan ni saya nak tunjuk je. InsyaAllah sedap. Saya memang suka masukkan whole garlic. Kita potong half macam ni. Nanti bila dia dah masak, dia akan jadi hangur-hangur sikit dekat bawah dia tu kan. Jadi burn sikit, dia dah caramelize. Garlic tu akan jadi sangat lembut. Kita boleh picit-picit dia macam paste. Memang sedap lah. Jadi letak macam mana pun. Dan kita punya fingerling potato ni depends. Nak potong boleh. Macam saya mungkin kita belah dua je lah. Potato ni sebagai starch lah untuk makanan kita kan. Selalu sebagai kita punya karbohidrat. Dan kita ada olive oil kita ni nak tabur sikit. Tabur pula kita nak drizzle sikit lah. Kemudian of course mesti kena season. Sayur kalau tak season makan pun boring. Sebab tu ramai orang tak suka sayur. Selalu dah terkena yang tak ada seasoning kan. Makan pun aduh, benda pahit-pahit je. Bila kita dah season betul-betul sedap. Sedikit chicken stock untuk more flavor. Nampak? Tadi ayam tu nampak macam tu je. Tak ada apa sangat. Dan dah nampak lawa. Ok, sekarang masa untuk masuk oven. Suhu sebenarnya ikut oven juga, tapi lebih kurang dalam 180 degree Celsius. Dah bunyi dah tu. Lepas tu dalam 40 minit lah kita agak-agak. Tapi memang oven masing-masing sendiri semua. Faham lah oven sendiri kan macam mana dia, mungkin dia panas sikit. Kalau kecil suhu kena kurang sikit mungkin kan. Sekarang kita nak masuk oven. Okay, setelah lebih kurang sejam jugalah. Ni boleh tengok hasil dia. Nampak ni, cantik, juicy. Kat bawah tu penuh dengan kuah. Nampak dan sayur-sayur semua dah roasted je tu. Tengok. Boleh tarik macam tu je. Dan main nampak. So juicy. Nampak tu. Ini resipi bukan typical tau. Ni yang setiap hari saya praktikal kat resort. Inilah resipi yang saya guna untuk bagi orang makan. Ini yang selalu kena curi lepas keluar oven habis semua nak rasa. Sebab aroma dia, bau dia memang incredible Okay, saya nak rasa sikit. Panas tapi kita kena rasa. Kita nak rasa betul juicy. Jadi itulah dia resepi roasted chicken bersama Faiz.
Dia simple je resipinya, tapi cuba di rumah memang sangat sedap. Boleh cuba jamak satu keluarga, tengok suka tak suka. Terima kasih kepada viewers semua sebab tengok video saya ni. Siap.